Ahli Dewan Negara dibahagikan kepada dua kategori, iaitu Ahli Dewan Negara yang dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong dan Ahli Dewan Negara yang dipilih oleh negeri berdasarkan keahlian sebagai Ahli Dewan Undangan Negeri yang mewakili parti politik masing-masing. Oleh yang demikian, peruntukan larangan bertukar parti pada peringkat ini tidak terpakai ke atas Ahli Dewan Negara yang mengambil kira beberapa aspek penting, iaitu isu perundangan ini di peringkat negeri selain daripada memerlukan perundingan dan perkenan daripada Wahduli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong untuk Ahli Dewan Negara yang dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong.